aku nak tunjuk cara-cara aku nak buat burger Malaysia, okey? Sepanjang tempoh PKP ni di rumah, macam-macam menu telah aku pelajari, okey? So jom kita tengok cara nak buat burger Malaysia. Oh, jangan lupa lagi satu, subscribe dan tekan butang loceng, okey? Semoga anda tengok video ni sampai habis, okey? Jom kita tengok burger Malaysia in the making.